Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang dihormati sekalian, terima kasih kerana terus menonton ruangan ini yang diberi nama 30 Luahan Perasaan Suami. 30 Luahan Perasaan Suami. Saya sekarang berada di luahan perasaan yang ke-12. Wahai isteriku, didiklah anak-anakku. Wahai isteriku, didiklah anak-anakku. Tuan-tuan dan puan yang mati sekalian, saya ingin menyebutkan didikan ini sangat penting. Bukan saja didikan sekolah kindergarten, sekolah rendah, sekolah menengah, UPSR, PMR, SPM, masuk universiti dan sebagainya. Tapi ada lagi satu pendidikan dia. Pendidikan agama, pendidikan moral, pendidikan akhlak. Sangat penting. Anak kita dapat first grade misalnya pun, tapi akhlaknya teruk, dengan mak teruk, dengan ayah teruk, dengan nenek, dengan datuk teruk, tak pandai bercakap dengan orang tua, tak pandai hormat pakcik, tak pandai hormat makcik, tak pandai hormat jiran tetangga, tak pandai hormat orang-orang masjid, bilal, imam, dilanggarnya begitu saja, tak cantik. Jadi, anak-anak tuan-tuan perempuan mesti berilmu. Mesti lulus dengan baik cemerlang. UPSR doakan 5A. PMR doakan 8A. Bukan saja doa, usahakan. Dan SPM 10A1. Masuk universiti, tuan-tuan, ijazah kelas pertama. Buat masters, buat PhD. Masuk dalam bidang profesional. Kita nak anak-anak kita. Tetapi, panjang ternya. Tetapi, akhlaknya mesti baik. Mana datang akhlak? Amalan agamanya mesti baik. Sembahyangnya harus baik. Dengan ibu bapa harus baik. Tutur katanya harus baik. Bacaan Qurannya harus baik. Amal ma'ruf nahi mungkarnya harus baik. Ini didikan-didikan yang diperlukan. Kalau tuan-tuan ingat dulu-dulu, saya masih kecil-kecil pun, ayah saya soal sekolah-sekolah ni tak berapa nak diberatkannya. Yang diberatkannya Quran, yang diberatkannya agama, yang diberatkannya akhlak, yang diberatkannya moral, yang diberatkannya adab dengan mak, yang diberatkannya adab dengan ayah, yang diberatkannya adab dengan guru, yang diadabkannya mengaji Al-Quran, yang diberatkannya supaya di hidup saya ni dikelilingi oleh Al-Quran. Itu dia. Pasal apa dia buat begitu? Pasal dia hendak Hasan Ali satu hari nanti membesar membawa sifat-sifat ini. Alhamdulillah, Allah bagi saya sikit kelapangan. Dapat belajar dengan baik, pergi ke luar negara, buat masters, buat PhD. Alhamdulillah tuan-tuan, bolehlah sikit-sikit. Dalam agama pun boleh sikit-sikit. Dalam ceramah pun boleh sikit-sikit. Dalam menulis buku pun boleh sikit-sikit. Dalam saya memberikan sikit pendapat dalam ruangan seperti ini pun bolehlah sikit-sikit. Maka sebab itu pendidikan kepada anak-anak sangat penting. Pastikan ada jadual mendidik. Pastikan ada teguran-teguran supaya anak kita terdidik. Pastikan percontohan tentang pendidikan itu berlaku pada diri kita. Kalau nak suruh anak membaca, kita dulu mesti membaca. Nak suruh anak pegang buku, mak bapak dulu kena pegang buku. Nak suruh anak mentalaah Al-Quran, bapak dulu pegang Al-Quran. Nak suruh anak kita rapat dengan hadis, mak bapak dulu memegang kitab-kitab hadis. Inilah yang berlaku percontohan yang kena diberikan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, maka sebab itu dalam hal kita mendidik anak-anak ni, berilah anak-anak percontohan yang baik. Yang pertama. Yang kedua, ibu bapa perlu menjadi ibu bapa yang berilmu untuk mendidik anak-anak kita dengan ilmu. Ibu yang berilmu, ayah yang berilmu, didikan yang berilmu, didikan semasa selepas lahir berilmu, didikan masa jadi bayi berilmu, masa sekolah rendah berilmu, masa sekolah menengah berilmu. Jadilah ibu bapa yang berilmu. Kemudian mendidik anak-anak dengan penuh sabar dan bertanggungjawab. Sabar anak-anak ni macam-macam perangai. Kami dah sebut dah perangai anak-anak ni. Ada type A, ada type B, ada hyperaktif, bermacam-macam. Ada yang suka memanjat, ada yang suka berlari, ada yang suka membentis, ada yang suka melastik mata adik-adik dia, macam-macam. Maka
tuan-tuan tanganilah dengan penuh kesabaran dan rasa tanggungjawab. Kemudian, rapatkan jurang komunikasi dengan anak-anak. Bercakap dengan anak-anak, bercerita dengan anak-anak, duduk dekat dengan anak-anak, tepuk-tepuk anak-anak, usap-usap kepala anak-anak, cium dahinya, rapatkan dada kita dengan dada dia, usap-usap bahunya. Dan ini perlu dilakukan oleh ibu dan ayah supaya tidak ada jurang komunikasi antara kita dengan anak-anak. Kemudian, mendidik anak, memberikan pendidikan menyeluruh. Pendidikan keimanan sangat penting, pendidikan moral sangat penting, pendidikan jasmani pun penting, pendidikan mental pun penting, pendidikan kerohanian yang saya sebutkan tadi memang penting, bahkan itulah segala-galanya. Selain daripada itu, pendidikan sosial, supaya anak tuan-tuan pandai bersosial, pandai dengan orang tua-tua, pandai dengan masjid, pandai di tempat orang kahwin, orang sakit pun dia tahu meletakkan diri, majlis-majlis kesyukuran dia tahu duduk dalam majlis, bertahlil pun dia tahu, berdoa pun dia tahu, mengaminkan pun dia tahu, dalam masjid pun dia tahu, dalam surau pun dia tahu. Inilah bentuk pendidikan global yang mesti disampaikan kepada anak-anak. Saya yakin sangat tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti siaran ini mampu melakukannya. Cukup setakat itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.